word craft. Short vowels. Short A. Study in blending. Three-letter combinations. Consonant, vowel, consonant. Starting with the letter T. Tab. T-A-K. Tack. T-A-D. Tad. T-A-F. Taff. T-A-G. Tag. T-A-J. Taj. T-A-K. Tack. T-A-L. Tal. T-A-M. Tam. T-A-N. Tan. T-A-P. Tap. T-A-K. Tack. T-A-S. Tass. T-A-T. Tat. T-A-V. Tav. T-A-X. Tax. T-A-Z. Has. Please say with me. Tab. Tack. Tad. Taff. Tag. Taj. Tack. Tal. Tam. Tan. Tap. Tack. Tass. Tat. Tav. Tax. Taz. Excellent.